500 buah sekolah luar bandar di seluruh negara dipilih untuk terlibat dalam program sekolah milik komuniti yang dilancarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Program itu merupakan medium penggunaan sumber sekitar bagi kemajuan serta kecemerlangan sekolah luar bandar. Menurut Setiausaha Politik Menteri Pendidikan II Dato' Abdul Halim Yusof, institusi pendidikan awam, syarikat korporat dan usahawan yang terdapat di sekitar sekolah terpilih akan bergabung dengan pihak sekolah. Mereka yang terlibat dalam mendidik pelajar bertanggungjawab meningkatkan prestasi sekolah ke arah yang lebih baik. Ini merupakan kali pertama program seumpamanya dijalankan di Kelantan. Program ini adalah merupakan program saling melengkapi untuk program-program yang telah berlangsung sebelum ini, iaitu program sekolah amanah. Kemudian kerajaan sedang merangka ataupun sudah pun melancarkan program sekolah transformasi. Jadi untuk melengkapkan mana-mana sekolah yang tidak termasuk dalam kedua-dua program tadi, jadi kita buat satu lagi program yang diberi nama program sekolah milik komuniti. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Anugerah Sinar Wawasan 2015 Pejabat Pendidikan Daerah PPD Pasir Mas yang berlangsung di sebuah hotel di Kota Baru malam tadi.